الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarika lah. wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd ba Pengerusi yang saya kasihi yang berhormat Datuk Seri Dr Syhidan bin Kassim juga Datin Seri yang dikasihi Ketua Setiausaha Kementerian Datuk Seri Rusida Datuk Dr. Fadlun, Naib Presiden Kanan Perkhidmatan Koprat Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Patutnya malam ni kita bersiap untuk iktikaf di masjid Dan saya rasa insya Allah kebanyakan Tuan-tuan juga mungkin kebetulan hari ini Jumaat, besok cuti Memberikan ruang untuk kita beriktikaf Kalau diperlih, Dah mula ramai malam ni akan masuk ke masjid sehinggalah uh, tamatnya Ramadhan Terutama di Masjid Alwi Walaupun amalan-amalan 10 yang akhir itu selalu kita sebutkan Tapi saya kira ini adalah satu tazkirah yang mengingatkan kita apa yang kita telah tahu kerana di dalam kesibukan kehidupan kita di dunia ini Saya khususnya Juga mungkin tuan-tuan Kita sering terlupa Apa sebenarnya yang kita cari di dalam kehidupan ini Bukan sahaja kita terlupa Kadang-kadang orang-orang yang hebat Macam para sahabah radiyallahu anhum ajma'in Mereka pun terlupa apa sebenarnya di sebalik kejadian-kejadian yang berlaku sehingga Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengingatkan mereka di sebalik kejadian-kejadian yang berlaku itu terutama apabila membabitkan perubutan tentang hal dunia ini saya ingin menyebut mukadimah ini sebelum saya pergi kepada tajuk utama kita ini. Saya ingin menukilkan satu kisah yang penting yang patut kita renung yang berlaku selepas daripada peristiwa peperangan Hunain. Peperangan Hunain adalah peperangan yang berlaku pada tahun 8 Hijrah. 8 Hijrah kita tahu setahun dua selepas itu wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sebelum peperangan hunain ialah peristiwa fathu makkah pembukaan kota makkah kita tahu bahawasanya nabi ini orang makkah dan baginda sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke madinah dan orang madinah tu yang sambut nabi tu yang bela nabi tu kita namakan sebagai suku golongan an ansar Orang ansar ni orang yang terpilih Nabi sebut la yuhibbu ansar illa mu'min wala yubghidhuhum illa munafiq Tidak mencintai ansar melainkan orang mukmin tak membenci ansar melainkan orang munafik Quran puji mereka والذين تبوؤوا الدار والايمان من قبلهم يحبون من هاجر اليهم ولا يجدون في صدورهم حاجه مما اوتوا ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه orang yang mendahului Madinah itu dan beriman sebelumnya mencintai orang yang berhijrah kepada mereka tak ada kepentingan terhadap apa yang mereka berikan mendahulukan diri mereka melebihi orang yang lain walaupun mereka ada keperluan Allah puji mereka. Tapi Allah uji mereka di dalam peristiwa peperangan Hunain. Peperangan Hunain kita kena bayangkan suasana dia selepas daripada Nabi balik ke Mekah. Sekian lama Nabi telah dibuang oleh kaumnya beberapa tahun. Kemudian berlaku peperangan Hunain, suku Hawazin dan Thaqif. Masa tu bila Mekah Nabi masuk kota Mekah penentang-penentang Nabi sebahagian yang tak mati seperti Abu Sufyan seperti Suhail bin Amr yang merupakan orang-orang besar Mekah dulu yang merencana dan menentang Rasulullah mereka masuk Islam dan mereka menjadi orang-orang baru saudara-saudara barulah dalam bahasa kita ansor telah lama bersama dengan Nabi masuk bersama dengan Nabi tawan kota Mekah. Bila suku Hawazin bersiap nak lawan Nabi di Hunain. Hunain ni tempat dia antara Mekah dengan antara Mekah dengan Taif. Siapa pi Taif sekarang ni Taif dibuka, siapa pi umrah dia boleh pi Taif kan? sekarang. Saudi buat pelancongan. Dia akan tengok Hunain. Maka ramai ramai orang yang akan uh, akan sertai peperangan tu terutama geng-geng yang baru masuk Islam ni Abu Sufyan semua geng-geng ni ramai sehingga ada orang Islam kata sebelum ni kita sikit lah ramai tak kalah aku Nabi lantik berapa orang kepala pasukan Nabi lantik Khalid Al-Walid Nabi lantik uh, Az-Zubair Ibn Awam Nabi lantik Ali bin Abi Talib tapi Hawazin buat persiapan yang baik. Ketika pasukan Islam pergi dengan jumlah yang ramai, dari segala dari celahan bukit dan pokok mereka keluar menempur, bertempur dengan pasukan Islam. Terkejut orang-orang yang baru masuk Islam ni dan juga para sahabat. Berselerakan lari. Dikatakan oleh ahli sejarah Tinggal sepuluh orang yang tak lari Nabi, Abu Bakar, Ali dan beberapa orang lagi Sehingga kena panggil balik Baru patah balik Allah kata Wa yawma hunain Iz a'jabatskum kasratukum Falan tughni ankum syai'a Wa daqad alikumul al ardu bima rahubat Pada hari peperangan hunain Ketika kamu kagum dengan jumlah kamu yang banyak Dia rasa tak, tidak memberi sedikit manfaat pun kepada kamu Tuhan kata. Bumi yang luas menjadi sempit kepada kamu. Tapi akhirnya yang penting menang. Saya bukan nak cerita Hunain tu, saya nak cerita tentang dunia ini. Bila menang harta rampasan perang yang banyak. 24000 ekor unta. Empat puluh ribu ekor kambing. Enam ribu tawanan wanita. Empat ribu aukiah uh, perak. Banyaklah harta yang banyak. Harta rampasan perang dibagikan oleh pemerintah kepada tentera. Sebab itu tuan-tuan baca Quran ada surah Al-Anfal. Surah harta rampasan perang. Nabi SAW ambil harta ni Bagi kepada semua orang-orang Mekah Quraisy, Terutama yang baru masuk Islam Nabi tak bagi sikit pun pada Ansar Orang Ansar ni Yang Madinah ni, Yang selama ni bersama dengan Nabi Nabi tak bagi sikit pun. Bila Nabi tak bagi Tuan-tuan tengok Ni padahal dididik oleh Nabi lama Sebahagian cakap Kata Yalah Laqiyah Rasulullah qawmahu Yalah Nabi kan dah jumpa kaum dia balik Nabi kan dah jumpa family dia balik Nabi lupa lah kita Ada yang kata Pedang-pedang kita yang dibasahi darah Orang lain yang dapat habuan Sa'ad bin Ubadah Pemimpin Ansar Sahabat setia Nabi Dia dengar kaum dia bercakap Tentang hal ini Ini masih lagi di Di situ lagi Dia pergi jumpa Nabi Dia kata Ya Rasulullah Inna hadhal min al ansar Qad wajadu alaika fi anfusihim Lima sana'ta Fi hadhal fayy Alladhi asabt Wahai Rasulullah Orang-orang ansar ni tak puas hati tentang cara Rasulullah uruskan harta rampasan perang ni Nabi tu Sebenarnya dia Wajadu alaika fi anfusihim ni Dia bukan benci Dia ada rasa Tak syok Ada rasa Orang utara kata mengkelan Ada rasa sangkut Perasaan dia tapi dia cakap belakanglah, lah. tak benci Nabi. Macam-macam lepas -macam, kata, ya lah Nabi bagi kat adik-beradik dia lah. Kita kan orang jauh. Qasamta fi qawmika kau bagi kat kaum kau. Wa ataita ataya izaman fi qabaili al-arab. Kau bagi banyak kepada kabilah-kabilah Arab. Tapi ansar sikit pun tak dapat Nabi tanya Sa'ad Nabi tanya Sa'ad Aina anta min zalika ya Sa'ad Kau sendiri macam mana Sa'ad Kau tu sendiri macam mana Kau sebagai pemimpin ansar Kau rasa macam mana Sa'ad jawab Kata Nabi Wa ma ana illa mru'un min qawmi Rasulullah Aku tidak lain melengkan seorang daripada kaum muku sahaja Maksudnya Macam mana orang Ansar rasa Macam itulah aku rasa Itu Sa'ad bin Ubadah Tentang harta tuan -tuan. Nabi kata ah, ni leader Nabi kata Sa'ad Kau kumpulkan di dalam lembah ni Orang Ansar sahaja Jangan benarkan sesiapa masuk Melainkan ansar Saat pun himpun semua ansar yang ada Dalam medan yang terlibat Medan perang tu Duduk seramai mungkin Ada muhajirin minta nak masuk Semua nak masuk dengar ceramah Nabi ke pak Satu orang pun Nabi tak benarkan Semua keluar Setelah mereka semua masuk saya nak harap tuan-tuan dengar Apa Nabi kata ni Untuk ingatan diri saya dan tuan-tuan juga Semua masuk Nabi berdiri Nabi bagi satu khutbah Nabi bagi Alhamdulillah Nahmaduhu wa nasta'inuhu Nabi puji Allah Nabi kata Ya ma'asyar al-ansar Ma'qalatun balagatni ankum wajidatun wajadtumuha fi anfusikum wahai sekalian orang ansar cerita apa yang sampai kepadaku ni perasaan tak puas hati kamu yang ada dalam diri kamu ya ma'syaral ma ansar wahai sekalian orang ansar Alam atikum dhulalan fahadakumullahu bi wa alatan fa aghnakumullahu bi wa a'daan fa alafallahu baina qulubikum Wahai orang Ansar tidakkah aku datangi kamu dahulu dalam keadaan kamu sesat kemudian Allah memberikan petunjuk kepada kamu disebabkan kedatanganku Tidakkah kamu dahulunya miskin dan Allah memberikan kekayaan disebabkan dengan apa kewujudanku? Dan tidakkah kamu dahulunya bermusuh antara satu sama lain lalu Allah damaikan di antara jantung hati kamu? Mereka jawab, Allah wa Rasulu aman wa afdal. Allah dan Rasulah kurniaan yang terbaik dan pemberian keafdalan yang terbaik. Nabi kata, Ajibuni ayuhal ansar. Jawab aku wahai orang ansar. Jawab. Orang ansar kata, Bimada nujibuka ya Rasulullah? Lillahi amnu. Lillahi al-manna wal-fadl. Dengan apa kami nak jawabmu wahai Rasulullah? Bagi Allah itulah segala anugerah dan kurniaan. Tuan, -tuan dengar Nabi kata apa? Fa wallahi ya masharal ansar demi Allah wahai orang Ansar. Lau shi'tum la qultum wala sadaqtum wala sudiqtum. Jika kamu mau kamu boleh kata macam ni. Dan kamu akan menjadi benar dan orang pun akan kata kamu benar. Jiknaka mukazzaban fasadaknaka. Kamu boleh kata kau itu dulu datang dalam keadaan didustakan. Kami yang membenarkan kau. Wa makhzulan fanasarnaka. Kau dahulu itu ditewaskan. Dikalahkan, dihina. Kami yang menolongmu. wal-ṭarīdan fa kau itu dulu datang dalam keadaan terbuang kami yang beri kau tempat tinggal wa'alatan fa kau datang dalam keadaan tidak ada apa-apa kami yang memberi kepadamu kalau kamu mau kamu boleh kata ke aku macam itu Wahai orang ansar tuan, -tuan bayang Nabi sebut benda tu kat dia orang Orang suka tu lah, Tak, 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 wahai Rasulullah Tak, tak, wahai Rasulullah tuan, tuan dengar Saya nak hak ni Apa sambung ucapan Nabi Ya ma'asyaral ansar Awajatumu Alayya fi anfusikum Fi lu'a'atin minat dunia ta'allaftu biha qauman liyuslimu wa wakaltukum ila islamikum wahai sekalian orang ansar kamu tak puas hati kepadaku disebabkan daki dunia yang aku berikan kepada satu kaum supaya mereka itu lebih kuat Islam mereka sedangkan aku serahkan Islam kamu kepada diri kamu Maksudnya aku bagi harta tu sebagai aku nak bagi semangat pada mereka terus sokong Islam. Aku tak bagi pada kamu kerana kamu tak perlukan itu untuk sokong Islam. Awajattum fi anfu alayya fi anfusikum fi lu'a'atin min ad-dunya. Kamu tak boleh hati disebabkan daki dunia. Yang aku berikan kepada satu kaum Supaya mereka itu lunak hati mereka Aku tak beri kepada kamu Sebab aku serahkan Islam kamu kepada diri kamu Ya maksyar al-ansar Wahai sekalian orang ansar Atardawna an yadhaban nas Bishatin wa ba'ir Watarji'una bi rasulillahi ila rihalikum Tentu dengar Nabi kata Wahai sekalian orang ansar Kamu tak redakah Orang semua pulang Membawa kambing dan unta Kamu pulang Membawa Rasulullah ke tempat tinggal kamu Maksudnya Aku tak akan ikut orang Mekah Aku akan balik ke Madinah Aku bagi kepada mereka kambing Aku bagi kepada mereka untah tapi aku bagi kepada kamu diriku. Aku akan balik ke Madinah. Atardawna. an yadhhaban nas bisha wal ba'ir. Afala tardawna. an yadhhaban nas bisha wa ba'ir? Takkah kamu redha orang balik bawa kambing, bawa unta? wa tarji'una bi rasulillah ila rihalikum kamu balik bawa Rasulullah ke tempat tinggal kamu orang ansar menangis nabi kata fa nafsu muhammadin bi yadihi Demi yang nyawa Muhammad berada di tangannya Lama tanqalibu nabihi khairun mimma yanqalibu nabi apa yang akan kamu bawa balik nanti ke rumah kamu lebih baik daripada apa yang mereka bawa balik kambing dan unta yang aku bagi aku bagi diriku kepada kamu laulal hijratu lakuntum ra'an min ansar kalau tidaklah kena hijrah aku salah seorang daripada ansar lau salakannasu sya'ban wasalakatil ansar sya'ban La salaktu sya'bal ansar. Kalau orang berjalan satu lorong, ansor berjalan satu lorong yang lain, aku akan berjalan di lorong ansor, kata Nabi. Al ansar syial, wan nasu disar. Ansor itu adalah pakaian dalam, sedangkan orang ramai hanyalah pakaian luar. Kemudian Nabi kata, Allahummarham ansor wa abnaul ansar wa abnao abnaul ansar wa abnao abnaul ansar ya allah rahmatilah ansar anak orang ansar dan cucu orang ansar sebab tu orang ansar ini tonton dia rahmat saya bukan nak cerita pasal ansar saya nak cerita selepas daripada itu orang ansar menangis antara memilih rasulullah dan memilih harta yang diberikan dari yang peperangan Walaupun lama mereka duduk dengan nabi kadang-kadang terlupa mereka mereka ada nabi walaupun tak dapat unta Kita dalam kesibukan harta jawatan kedudukan nama pangkat mencari kehidupan Kita sering diberitahu tentang kelebihan Ramadan 10 yang akhir Lailatul Qadar bukan kita tak tahu tapi kita sering terlupa Kerana kita sibuk Kerana dunia itu sangat Mengelirukan mata kita Mata saya lah Mungkin juga mata tuan-tuan Hadirin dan hadirat Maka untuk mukaddimah itu Saya ingin sebut beberapa perkara tentang Malam lelata qad Ataupun sepuluh yang akhir ini yang pertama Allah ini rahmat kepada kita Sunnahnya malam ni Iaitu malam 21 Masuk Al-Antikaf Kita Cari Ibadat malam ni yang pertama Dia bukan pada 10 yang akhir saja sepanjang tahun patutnya kita tidak ponting tahajud ini. Dan saya nasihatkan diri saya dan tuan-tuan juga. Ramai orang dia ada masalah dalam hidup ni. Dia jumpa orang tu bagi cerita, hatta jumpa tok syekh ke siapa ke. Manusia boleh dengar cerita, boleh bagi nasihat. Tapi segala tidak ada ubat yang ting berkesan dalam kehidupan manusia ini lebih daripada tahajud satu pertiga yang akhir solat doa istighfar sesiapa yang melaziminya dia akan melihat keajaiban dalam hidupnya tak payahlah tuan-tuan pergi beli buku senjata ajaib ke petua ajaib lah. Yang ini garanti daripada Allah Azza wa Jalla. Sebesar-besar cabaran manusia ialah cabaran Nabi SAW yang Nabi hadapi. hadapi. Ubatnya apa Allah kata? Ya ayuhal muzammil kumil illa qalila wahai orang yang berselimut bangun malam melainkan sedikit bangun malam nabi kata hina yabqa thuluth al-lail al-akhir ketika tinggal satu pertiga malam yang akhir nak kira satu pertiga malam ni macam mana malam masuk pada waktu maghrib sudah pada waktu subuh Bila masuk subuh Masuk subuh berakhir malam Daripada masuk maghrib sampai subuh Bahagi tiga Satu per tiga yang akhir Tempat Doa yang mana Allah kata Manisail eh, eh, Siapa yang minta fa'atiyah Fa'atiyah Siapa yang minta yang aku akan bagi Man yastaghfiruni Man yasaluni fa'utiyahu man yad'uni fa lahu siapa yang doa padaku aku nak mustajabkan doanya dua man yasaluni fa'utiyahu siapa yang minta padaku aku nak bagi man yastaghfiruni fa lahu siapa yang istighfar padaku aku nak ampun dia tuan, -tuan sesiapa yang melazimi qiyamul lailam hidup dia dia akan dapati dunia ini kerdil untuk dia berdiri menghadapinya insan yang setiap malam bersendirian dia dengan Tuhan setiap malam mengadu dia tentang kepada tu, Tuhan setiap malam bercerita nasib dia kepada Allah insan ini menghadapi kehidupan Insan ini yang banyak Quran janjikan Dengan ganjaran syurga Kehidupan dan keamanan Bila mari sepuluh yang akhir Bukan bererti Sepuluh malam akhir itu juga kita semayang malam Lebih teruk lagi lah Kalau ada manusia malam Sepuluh malam akhir dia tengok kutingkap tingkap dulu, eh macam lelah kadar Boleh semayang ni, ha, itu memang teruk lah lelato kadar Dia bukan seperti itu Nanti kita akan sebut Nabi itu bangun malam Tapi bila dia Sepuluh yang akhir Kata Aisyah Iza dakhala Nabi Iza dakhala al-asyrul al awakhir Shadda mi'zarahu mi Bila Masuk sepuluh yang akhir Dia perkemaskan kainnya Sebahagian kata dia tak menggauli isterinya Kerana sibuk dengan ibadah Sebahagian kata maksud bersungguh-sungguh dia wa ahya dan menghidupkan malamnya solat maksudnya sepanjang malam solat bila kita sebut umpamanya saya belum masuk lagi lailatul qadar saya nak sebut malam tu dulu setiap malam ni bukan malam lailatul qadar setiap malam ni doa mustajab satu pertiga yang akhir doa mustajab Siapa yang melazimi Qiyamul Lail dia akan tahu Tak ada lagi doa Qiyamul Lail yang tak mustajab Kita doa sentiasa Bukan satu malam Terus bangun Qiyamul Lail malam isu kita tidur Ajaib Kalau Qiyamul Lail Lazat nikmat, Sujud lama Akrab Akrabu mayakunul abd min rabbih nabi kata wa amma sujud fa fihi du'a adapun sujud banyakkan padanya doa kita kadang-kadang dalam semayang tak doa bukan salah lepas semayang baru kita duk tanya hang tak doa tak apalah bolehlah juga doa tapi dalam semayang yang nabi kata adapun sujud banyak padanya doa Banyak padanya doa Kita tak doa Malam kita solat Siapa tak ganggu kita Kita mungkin boleh sujud sampai 15 minit 20 minit hanya doa Tak mengapa Tak dikhususkan pun mesti sujud yang akhir Semua sujud doa Boleh doa Hadirin yang dirahmati Allah Nabi ini semua malam itu sepuluh yang akhir tu baginda hidupkan dengan baca Quran dengan salat sebab tu kita banyak berbicara tentang lapan ke sepuluh ke tapi yang Asyah kata fala tasal an wa husnihin solat nabi itu jangan kamu tanya tentang panjang dan eloknya solat itu. Zaman sekarang mungkin sebagian tak hafal Quran. Tapi kita ni ada macam-macam. Ada boleh letak Quran di depan, boleh baca. Zakuan yang mengimami Aisyah radiyallahu anha. Menyatakan, Aisyah menyatakan, dia letak Quran di hadapan kerana dia tak hafaz Bahagiannya tu pun kalau kadang hafan Kadang-kadang takut terlupa Kita boleh beli macam-macam Boleh beli nasrat Kita tengok di masjid iaitu imam ada Kita patut ada satu kat rumah Maka dengan tu Satu malam Boleh satu juzuk Dalam salat Kalau satu rakaat Lima muka surat Dua rakaat Sepuluh Empat rakaat, dua puluh. Satu juz'u kita. Ugi. Hadirin yang dirahmati Allah. Itu yang Nabi buat. Sepuluh yang akhir semua semayang malam. Kalau sepuluh yang akhir kita salat malam, of course lah kita akan kena ataupun kita akan dapat Lailatul qadar. Lailatul Qadar ni bukan jenis apa? Peraduan teka-teka tu. Sebahagian orang kita mungkin tak ada. Sebahagian orang dulu dia anggap Lailatul Qadar tu macam dengan Santa Claus yang datang tu. Oh, dululah sekarang tak ada lah kadut-kadut tu. Sebab tu dia pasang pelita. Dia kata cerah malaikat lalu Dulu, zaman dulu Sekarang tuan-tuan tak tengok lah Sekarang ni pasang pelita tu saja nak bagi cantik Saya nak kena betulkan Bukan tuan-tuan lah, -tuan, setengah orang Dia kata aku duk pulun malam 25 Rupanya dia pun kata malam 27 Ada orang dia boleh fikir macam tu Dia seolah-olah dia rogi Pada setiap malam itu dengan segala pahalanya, kelebihannya. Cumanya apabila malam Lailatul Qadar, Allah jadikan lipatan kepada pahala itu. Ramai orang malam Lailatul Qadar, dia berfikir supaya doa dia mustajab. Saya bukan nafikan doa mustajab. Tapi malam Lailatul Qadar, yang menjadi menyebabkan salafus soleh mencarinya karena mereka ingin supaya amal mereka dilipatkan oleh Allah. Tuan-tuan kita sibuk saya baru meninggal ayah saya. Saya sebut banyak dua, tiga, dalam tazkirah saya untuk diri saya. Hidup ni tuan-tuan Apapun yang kita berjuang dalam hidup ni Masa kita masih ada Hari ni mungkin orang kenang Minggu ni orang sebut kejayaan kita Bulan depan mungkin orang kuih lupa Atau orang yang jadi Perdana Menteri Jadi orang besar sebuah negara Zaman dia dia diangkat Mari Perdana Menteri baru dia dilupa Ketua jabatan pun sama Isteri pun sama, suami pun sama Masa ada tak ada lah Nak cari macam bini aku Mati 4 bulan dia menikah lain Hari kita mati Ramai orang sebut kita Minggu depan ada cerita Sikit-sikit lagi Bulan depan kurang Tahun depan orang tak bercakap tentang kita Kita berjuang Keseluruhan hidup ini Untuk nama kita untuk kata-kata yang orang akan tulis tentang kita Hatta kalau benar nama kita ditulis dengan tinta emas pun Apa yang kita dapat selepas kematian Jika kita tidak mendapat tempat yang baik di sisi Tuhan Wa malhayatul dunia illa la'ibun walah Tidaklah kehidupan dunia ini melainkan permainan dan sia-sia. Orang-orang yang jadi menteri, saya sebut di depan menteri itu Sri Sabal. Hari ini mungkin orang kenang. Saya pun jadi mufti, mungkin ada orang suka, orang tak suka, orang hak suka sebut. Kemudian manusia lupa, orang lain datang. Tuan-tuan tahu dalam negara ini ada tokoh-tokoh yang membina bangunan-bangunan besar yang menjadi mercu sejarah negara. Sebahagian yang belum mati lagi pun, pun orang dah tak kenal. Tuan-tuan, apabila kita mati, kita tak tanya tentang semua tu. Kita tanya tentang keampunan Allah. Kita tanya tentang berapa banyakkah pahala aku yang ada di sisi Allah. Supaya aku dapat masuk ke syurga dia. Masa kita terhad Nabi tahu kita ni sibuk Allah tahu Kita sibuk Rahmat dia, dia bagi satu malam Kalau kau ibadat malam ni Aku gendakan Inna anzalnahu fi laylatul qadr Sesungguhnya so, kami turunkan Quran pada malam Lailatul Qadar. Saya minta maaf orang Putrajaya bukan nak berpolemik tapi saya sebut Quran turun pada malam Lailatul Inna anzalnahu fi lailatul fi lailatul qadar Quran turun pada malam Lailatul Qadar Malam Lailatul Qadar ialah walaupun tuan-tuan dah sambut nuzul Quran pada 17 tak apa ada salah satu kaul di kalangan sarjana tapi Quran turun pada malam Lailatul Qadar Malam Lailatul Qadar ialah satu salah satu malam pada 10 yang akhir tak apalah saya bukan kata tak boleh cuti, boleh cuti. Bukan kata saya kata 17 tu salah. Tapi kalau tanya sisi quran tadi, lailatul nuzul Quran pada Lailatul Qadar. Lailatul Qadar salah satu daripada 10 malam yang akhir. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alf shahr. Malam yang lebih baik daripada seribu bulan Bukan dia sama dengan seribu bulan Lebih baik Khair Lebih baik apa? Maksudnya kalau tuan-tuan sebut Astaghfirullah Lebih baik daripada seribu bulan Kalau tuan-tuan sebut Alhamdulillah Lebih baik daripada seribu bulan Bermula bila? bermula masuknya waktu maghrib. Bukan bermula dengan nampak pokok tumbang apa Bermula masuk waktu maghrib. Ertinya siapa yang tak pernah ponting i'tikaf 10 yang akhir memang dia memperolehi lailatul qadar. Bukan syarat dia kena Jenguk kot tingkap nampak Oh dapat dah kat aku Dah bukan Artinya kalau kita semayang dua rakaat Dua rakaat lebih baik daripada seribu bulan Tuan-tuan Tuan-tuan pergi Mekah lah Belanja duit semua Pergi umrah Kenapa tuan-tuan Kena kita cari pahala Sekarang pahala tu dia tak suruh kita pergi Dia main ke tempat kita Hatta kalau duduk dalam penjara sekalipun. Hatta kalau duduk dalam lubuk penjara negara Israel haram tu pun sekali. Lailah Qadar Hatta kalau duduk di Amerika ke di mana ke. Qadar terkadar tak ada. Lailatul Qadri khairun min al fishah Tuhan ni pengasih Seakan Allah ini dibuka sebesar-besarnya pintu Kamu datanglah untuk kamu masuk syurga Aku bukan nak bubur kamu ke neraka Tanazzalul malaikat warruh Turunnya malaikat warruh Fiha biizni rabbihim min kulli amr Turunnya malaikat dan ruh Sekejap orang akan tanya kalau malaikat turun di Malaysia Malaysia baru malam Tempat lain belum lagi Macam mana malaikat takkan sentiasa turun Macam tu juga orang suka duk tanya Bila ada ayat ada Dalam hadis Allah kata, uh, uh, Nabi kata Yanzilu Rabbuna Ila sama dunia Tuhan kita turun ke langit dunia Dia kata kalau turun Masa bila naik Tuhan dan kehendak Tuhan tidak terikat dengan hukum fizik space and time. Allah boleh menentukan segalanya menurut kehendaknya. So kita jangan calculatekan dia dengan hukum fizik. Karena Allah the creator of time and the creator of space. Allah pencipta time dan space. Tapi malaikat itu turun, tanazzalul malaikat war fiha bi'izni Rabbi. Bi'izni Rabbihim min kulli amr. Dengan izin Tuhan mereka daripada segala urusan kebaikan. Kita keajaiban tu bukan pada malaikat. Power tu bukan turun malaikat dan ruh ruh tu jibril bukan jibril tu yang power tuan kata bi rabbihim dengan izin tuhan mereka Allah yang memberikan sebab tu kita selalu miss tuan-tuan orang Melayu bukan orang Melayu ya claim dah orang Melayu bila dia pergi depan Kaabah siapa yang duk pergi umrah kan dia tengok Kaabah First time dia tengok Dia kagum dengan Kaabah Lalu dia doa Dia tu perasaan Seakan-akan Dia keliru Dia minta pada Kaabah Seakan-akan Padahal Kaabah tu tak ada apa Dia batu Hanya lebihnya kerana Allah Melimpahkan kurniaannya dia Sayyidina Umar pegang Hajarul Aswad Innaka la tadur wa la tanfa' Laula ra Rasulullah qabbalaka la uqabbiluk Engkau tidak memberi manfaat dan mudarat. Kau tidak kerana aku melihat Rasulullah menciummu, aku tidak menciummu. Bila kita sampai malam malam Ramadan bukan Jibril yang berkuasa. Allah yang memustajabkan doa. Sebab tu orang dulu minum air zam-zam. Mustajab air zam-zam. Sebab apabila dia minum air zam-zam, dia minta kepada Tuhan air zam-zam. Kita bila minum air zam-zam, kita harap power air zam-zam. batu sebelum kita nak pergi Mekah sebelum kita nak melihat tempat-tempat yang diberkati itu kita kena luruskan akidah Lailatul Qadar berlaku dengan izin Allah maka bila kita angkat tangan berdoa bukan mengharapkan keajaiban Lailatul Qadar tapi mengharapkan kurniaan Tuhan yang menurunkan Laylatul Qadar Hadirin yang dirahmati Allah Sampai bila Hatta matla'il fad Sehingga waktu subuh berakhir Apa yang patut kita buat Pada semalam 10 yang akhir, akhir ini Maka pada 10 yang akhir ini Saya Sembang cerita kat tuan-tuan Mudah-mudahan saya buat dan tuan-tuan buat Hidupkan malam Malam ni besok tuan-tuan tak kerja Kita cakap yang praktikal Tak payah tengok drama Tak payah tengok handphone bagi banyak Semayang marib Mayang buka puasa Jangan berat sangat Semayang Aisyah Terus kita salat Tak larat Salat dah habis berdiri Kita baca Quran Sengah orang kata saya Quran tak lancang Ustaz Kita sebut Subhanallah Alhamdulillah Wa la ilaha illallah Wallahu akbar Kita sebut Astaghfirullah Astaghfirullah Yang lain Kita doa Rabbi ghafirli Allahumma rahamni Allahumma innaka afun Ataupun kita doa semua Apa yang menjadi hajat kita Saya nak ingatkan diri Saya satu hal Sebelum saya nak nak tutup sesi ni kok ada soal jawab saya nak ingatkan diri saya satu hal tuan agama tak larang kita doa tentang hal dunia ni Tuhan bagi dunia ni doa kaya duit banyak anak cantik anak baru macam-macam lah tak salah tapi hakikat kehidupan kita di akhirat. Kita jangan lupa doa tentang akhirat. Ramai orang dapat peluang berdoa, semua dia ingat tentang dunia dia. Dia lupa nak doa, ya Allah, masukkan aku dalam syurga. Kita akan masuk kubur. Kubur menakutkan. Bayangkan orang masuk kubur. Sunyi kubur. Nabi doa kubur Allah majar qabruhu rawdatan min riyadil jannah. Ya Allah jadikan kuburnya Taman daripada taman-taman syurga Tuhan ni sayang kat kita Datuk Seri Orang dia sehat kuat Saya tahu dulu dia panjat bukit Jalan jauh Tapi bila usia meningkat Keadaan pun terhad Kita semua sama Badan akan sakit Benda yang boleh kita makan dulu Kita tak apa boleh makan juga Tapi tak apa sedap Benda yang dulu kita rasa seronok Tak apa, -apa seronok semalam saya sebut di satu tempat Dulu pantang orang ajak pergi mana Kita nak pergi Sekarang ni orang ajak pun kita pergi keak dua tiga kali Kalau boleh melancung Mungkin kita seronok dulu sekarang Kalau orang ajak melancung pun Not interested anymore Kita pun tak rasa bila usia meningkat kerana Allah ingin memberitahu kita kamu bukan duduk di sini kamu nak berpindah kita kalau ada rumah saya semalam sebut saya buat kalau rumah kita bocor kemudian atap bocor Ayam pun tak apa, -apa ada elektrik sendiri terganggu orang kata nak kena pindah rumah baru tiap-tiap hari kita fikir bila lah nak beli pindah Lemah nak duduk sini bila kita sakit kita tak berapa sihat kita ingin pindah kepada satu tempat yang Allah sebut walakum ma tashtahi anfusukum bagi kamu apa saja yang kamu teringin dalam itu walahum ma yashauna fiha wa ladaina mazid Tuhan kata dalam syurga itu apa saja yang mereka nak di sisi kami lebih daripada itu tuan, -tuan di kalangan tuan, tuan ada pegawai bawah ya tak tinggi rezeki Allah rumah pun tak berapa besar isteri pun biasa-biasa anak pun biasa-biasa tapi itu semua bukan kerugian dalam kehidupan dunia seketika. Apa pun boleh berlaku dalam dunia ini tuan-tuan. Sakit, demam, orang hina. Selagi mana kita berakhir di syurga. Maka segala kekurangan dan kecacatan dan penderitaan dunia itu tidak lagi bermakna. La ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatar ala qalbil bashar. Mata tidak pernah melihat Telinga tidak pernah mendengar Dan tidak pernah terlintas Di dalam jantung hati manusia In salihin. Aku sediakan untuk orang saleh hamba hambaku Apa yang mata tidak pernah lihat Telinga tak pernah mendengar Dan tak pernah terlintas Dalam jantung hati manusia Segala keindahan Yang manusia andaikan Surga is beyond that baca surah Ar-Rahman bila Allah sifatkan tentang syurga sebab itu kita rindu tentang syurga kita rindu tentang syurga kita rindu untuk berpindah ke situ tuan-tuan dapat jawatan harta orang yang dapat jawatan besar berapa tahun 4 tahun, 5 tahun, 10 tahun Lepas empat tahun Dia pun duk rasa Boleh pergi lagi ke tak aku ni Orang yang kerja juga Sama Jadi bos dia berkara, Berapa tahun Bila pencin Pergi masjid Sama juga dengan orang Dulu budak kita semua cuma Bos-bos Lepas kita pencin Cepat dah J Angkat gitu Kadang-kadang eh. tak tegur kita pun Kalau dia simpan mendam kat kita, kita Oh itu menyombong Dunia Sebab tu Allah adil. Dia berikan tawaran sepuluh yang akhir untuk kita hidupkan. Mudah-mudahan menjadi jalan untuk kita menuju ke syurga Allah. Azza wa Jalla. Orang tanya apa amalan? Hadis Nabi cerita macam tu. Nabi salat. Nabi membaca doa. Nabi membaca Quran. Nabi mengajar Asyaf supaya berdoa. Nabi tak ada lah pergi buat nasyid tengah-tengah malam Nabi tak buat So kita pun tak payah lah kalau ada orang main nak pergi nasyid tengah malam ni bukan amalan dia Dan amalan-amalan ini tuan-tuan Kalau tuan-tuan pergi di Perlis di tempat tuan-tuan berada Juga Ada masjid yang memang dia sediakan imam Bukit tiga pagi dia orang dah tak solat sampai pagi Bagi yang larat dia ikutlah imam tu Imam baca panjang satu malam banyak juzuk bagi yang bagi yang mungkin beli solat sendiri dia solat sendiri bagi yang tak ni dalam masjid tentu tengok yang berdoa dia berdoa kesemuanya itu Allah mendengar hamba-hambanya mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kita semua dan itu adalah ringkasan apa yang saya ingin sampaikan pada hari ini dan saya tak pasti mungkin ada sisi Uh, doa uh, sisi soal jawab dan kalau ada sisi soal jawab insyaallah saya akan jawab soalan sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah uh, jazakallahu khairan kasira saya bersama Datu Mufti di atas uh, perkongsian sebentar tadi jadi kita akan buka majlis kepada sisi soal jawab mungkin kita boleh ambil kesempatan uh, untuk bertanyakan kerana yang akan yang akan menjawab kemusykilan kita nanti adalah seorang mufti. Ha, okay. boleh eh? Jika ada sebarang pertanyaan. Sila ya, ya Muhammad Menteri ada pertanyaan. Saya Adakah itikaf itu mesti berada dalam masjid ataupun di mana-mana? Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada industri. E, i'tikaf ataupun i'quf ialah di masjid. Wa antum 'aqifuna fil masajid dan kamu beriktikaf di dalam masjid. Jadi i'tikaf di dalam masjid. Para ulama berbeza pendapat tentang masjid yang boleh dii'tikaf. Di kalangan mereka ada yang menyatakan pendapat yang minoriti, sangat minoriti, mereka melimitkan kepada tiga masjid sahaja, iaitu Masjidil Haram, Masjid Nabi dan Masjidil Aqsa. Ini adalah pendapat yang minoriti. Di atas beberapa riwayat Dalam hal ini Ditarjahkan oleh sebahagian ulama Tetapi majoriti para ulama Menyatakan semua masjid Yang mana masjid bermaksud ialah Tempat yang diwakafkan Untuk didirikan salat jamaah Maka ia adalah masjid Artinya Kalau tempat tu Tak wakaf, dia bukan masjid Seperti Surau yang ada Di bangunan pejabat ia bukan masjid Kerana tempat tu tak diwakafkan Kerana anytime tuan dia boleh ambil balik Masjid ialah tempat yang memang diwakafkan Dengan tujuan untuk ibadah mendirikan salat Maka kalau ada tempat yang seperti itu Dia dinamakan masjid Walaupun mungkin orang namakan dia surau ke apa Tapi kalau dia memang dah diwakafkan Sah wakafnya itu Telah terkeluar daripada milik individu Kepada milik umum yang mana mereka boleh menunaikan salat padanya maka dia masjid dan boleh untuk beriktikaf di dalam Okey. Ada sebahagian kaul di dalam sebahagian di kalangan Ahnaf dan mereka menyebut bahawasanya boleh dibuat di masjid rumah iaitu masjid yang dikhususkan kawasan solat dalam rumah. Tapi ini adalah pendapat yang juga tidak majoriti, ha? tidak majoriti. Karena kalau cuma kita ni sebelum itu kita ni memang disunatkan supaya di rumah kita ada satu tempat khas untuk solat. Sebab itu para sahabat kadang-kadang bila Nabi pergi rumah mereka mereka akan tunjuk tempat yang mana mereka akan solat supaya Nabi solat di situ. Kadang-kadang orang ni rumah dia tak ada tempat khas untuk solat, solat belah sana, solat belah sini. Bukan saya kata salah Tapi tidak sunnah Sunnahnya kita spesifikkan satu tempat dalam rumah kita Memang di situ tempat salat Itu masjid dalam rumah kita Ada kaul yang menyatakan boleh ertikah di situ Tetapi tidak majoriti Majoriti jumhur para ulama Ialah di masjid yang mana dikhususkan untuk ibadah salat Jadi kalau kita masuk Masa bila kita nak ertikah Anytime boleh antikah Tapi sunnah Nabi itu Dia tak keluar Dia masuk Sampailah Tamatnya Ramadan Baru Nabi keluar Cumanya tuan-tuan Kalau kata macam tu Tak mampulah tuan-tuan nak buat Kerana tuan-tuan kerja Saya pun tak mampu nak buat kerja Kan Bagi yang mana tak dah pencin Tak ada apa Dia boleh buat lah kan Di patani memang ada tempat Memang mereka masuk Memang tak keluar lah di Perlis pun memang ada Dan saya pun tahu sebagian ada orang Johor Orang apa yang pi Masjid Alwi memang dia tak keluar Dia pun memang mari Perlis khas Kerana program Antikah Dia pun tak keluar lah Dia pun keluar untuk pergi toilet je lah Untuk keperluan toilet nak makan boleh keluar Keluar untuk hajah Untuk keperluan saja kalau kita tak mampu, kita keluar untuk keperluan. Keluar pergi pejabat, habis hari usaha pejabat, lepas, lepas itu kita masuk balik ke, ke masjid. Masjid mana yang afdal Masjid mana pun sama Kecuali tiga masjid ni lah Sebab itu di dalam fiqah Kalau kita bernazar Nak i'tikaf di masjid Misalnya di masjid Putrajaya Lepas tu kita tak i'tikaf di masjid Putrajaya Kita pergi i'tikaf di masjid Di tempat lain umpamanya Di Kuala Lumpur Sah tak nazar kita? Sah Sebab tarah masjid tu sama yang tak sah kalau kita nazar nak antikah di masjid Nabi, kita ganti antikah masjid Putrajaya. Tak sah. Sebab kadar masjid tak sama, nilai tak sama. Ha. Kalau kita nazar nak antikah di masjid Al-Haram, kita antikah di masjid Nabi juga, tidak boleh. Kena masjid Al-Haram lebih tinggi. Ha. Masjid Al-Haram lebih tinggi. Ha. Sebab tu maka ini adalah i'tikaf dan tuntuan... Boleh antikaf di semua masjid-masjid ini Mudah-mudahan insyaAllah Bagi orang perempuan yang dia kata dia, Saya tak boleh antikaf lah Saya masalah ada anak nak pergi macam mana ni Dia mungkin terlepas Fadilat antikaf Tapi dia tidak terlepas fadilat Menghidupkan malam ha? Menghidupkan malam Dan untuk suami Dia juga untuk isteri juga sama dalam hadis Imam Muslim tadi di hujung tu wa, nabi tu wa aiqadha ahlahu baginda mengejutkan membangkitkan keluarga dia jadi kita bila bangun isteri mungkin bangun awal sikit kadang-kadang nak pi masak apa kejut suami abang bangun solat ni ni 10 yang akhir sunnah dan suami pun kejut isteri bangun solat kejutkan anak-anak panggil semua kakak Semaya angkat solat solat. Bangun. Tuan-tuan, pada amalan yang baik itu ada keberkatan. Kita ni hidup suami isteri anak-anak ni di dunia ni je. Tapi kalau rekod kita hidup di dunia ni saling kejut bangun tahajud, saling ajak mari masjid, saling ajak berbuat baik ia menjadi perkara yang kekal untuk kita bawa di hadapan Allah Azza wa Jalla sehingga kiamat kelak insya-Allah. Mudah-mudahan tuan-tuan dan saya dapat saya dan tuan-tuan dapat melaksanakan hadis ini insya-Allah. Terima kasih. Baiklah, ada soalan lagi? Okey, silakan. Okey, boleh bagi mic. Assalamualaikum. Ha, Datuk. Uh, selamat kembali ke Pemadam Jaya Salam takziah di atas pembagian ayah anda okay, uh, soalan, soalan saya panjang sikit Dan mungkin kontroversi sedikit lah Sebab lawan nak rus uh, Tapi sebab dah lama saya simpan soalan ini Jadi saya tanya juga uh, Macam ni Datuk Kita tahu riba ni dosa besar Dosa besar yang bukan sahaja dosa besar Tapi uh, dia ancam perang Oleh Allah dan para Rasul okay. uh, Jadi macam ni rebot ni dia punya kesan bukan sekadar daripada pemberi pinjaman dengan juga peminjam tetapi dia ada kesan yang sangat besar dia ada ripple effect kita panggil okey contoh kita boleh lihat pada hari ini bahasa mudahnya inflasi katakanlah tuan pengerusi majlis membeli sebuah kereta baru Toyota Alphard saya secara tidak langsung yang hanya memandu kereta biasa pun turut terkesan bagaimana sebab Setiap kali uh, bank memberi pinjaman uh, New ringgit is created Maksudnya bank akan mencetak duit baru Bila mencetak duit baru Maknanya money supply bertambah dalam pasaran Secara tidak langsung Velocity of money juga bertambah Okey, bahasa mudahnya macam nilah Kita lihat Dulu, 30 tahun dahulu Mungkin uh, hanya seorang saja daripada isi rumah bekerja Mampu untuk menyara kehidupan keluarga Tapi hari ini Uh, situasi ini sangat mustahil sebab keadaan ekonomi yang semakin menekan dan apa yang boleh saya cakap inflasi akibat daripada riba tadi adalah kesan utamanya so pada tahun 80-an muncul perbankan Islam uh, tet tetapi malangnya kesan tadi tetap tidak hilang maksudnya sekarang ni kita dah hampir 40 tahun saya uh, bukan nak argue pasal hukum perbankan Islam ke apa ke. Saya faham uh, pandangan ulama yang membenarkan mungkin kerana situasi kita di Malaysia ini orang Melayu atau orang Islam kita agak ketinggalan dari segi ekonomi. Tetapi muncul persoalan baru iaitu adakah perbankan Islam betul-betul menyelesaikan masalah yang macam saya sebutkan tadi atau menambah masalah lain. Jadi soalan saya begini Datuk. Okey. Okey. Uh, bagaimana tak apa, tak apa. Biar. Tak apa. Itu sila, sila, Okey. Okay. Soalan saya macam ni. Uh, panel syariah perbankan Islam, mereka menggunakan hujah. Mereka mengatakan kontrak-kontrak uh, jual beli yang digunakan dalam perbankan Islam adalah hiyal iaitu muslihat yang dibenarkan. Mereka menggunakan kisah Nabi Ayub dan isterinya sebagai contoh. Jadi saya tak berapa faham kisah Nabi Ayub dan isterinya itu. Jadi saya nak faham yang tu. Kerana pada pandangan saya sebagai orang yang jahil, saya melihat uh, hial mengapa bukan hial kisah nabi uh, kisah Bani Israel yang cuba menipu uh, apabila Allah melarang mereka menangkap ikan pada hari Sabtu tapi mereka menggunakan tipu helah dengan memasang pukat dan jala pada hari Jumaat kemudian mengambil semula hasil tangkapan itu pada hari Ahad uh, maksud saya kenapa hial bagaimana uh, uh, panel syariah pembekal Islam menggunakan hial Nabi Ayub dan isterinya itu. Mohon pencerahan kisah tersebut. Sekian terima kasih. Okay, terima kasih. Panjang kot soalan. Tapi tak apa. Saya tahu orang muda. Saya dulu masa muda pun semangat macam tu Lagi tak boleh duduk tanya tu. Boleh tanya tu baru perhati hati. Pertama saya nak ingatkan kita semua. Ramai kita terlepas pandang riba merupakan dosa besar dalam agama. Walaupun dosa ni kadang-kadang kita tak macam tak nampak. Ada kepiah, ada jubah. Tapi ambil riba. Riba dosa besar. Dosa lain Allah marah. Tapi riba Allah kata Failam taf fa taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasul. Jika kamu tak lakukan yakni berhenti daripada ambil riba, Maka istihar kelah peperangan daripada Allah dan Rasulnya. Tuhan istihar perang pada riba. Kerana ialah satu sistem yang telah meruntuhkan kehidupan manusia. Dia ini adalah ancient system dulu lagi yang digunakan oleh Jew dalam menindas orang lain. Sehingga manusia Tertindak Yang miskin bertambah miskin. Yang kaya bertambah kaya. Tapi agama apabila larang, dia larang daripada yang kecil sampai yang besar. Dia tak benarkan riba. Sebab itu kadang-kadang tuan-tuan, orang yang fasik ialah orang yang melazimi dosa besar. Orang yang melakukan dosa besar. Ataupun terus melazimi dosa kecil. Terus menerus. Dosa kecil itu Mudah-mudahan istighfar, wudu Tuhan ampun. Doa besar ialah dosa yang Tuhan ancam dengan ancaman azab yang dahsyat dan riba. Riba diancam. Kadang-kadang satu orang tu mungkin kita tengok elok semua. Imam. Tapi bank riba. Bank riba. Mati Tuhan istihad perang. Tak ada dia. Kalau boleh, bukan kalau boleh, kita ni mesti kena elak riba. Kena elak riba. Tapi alternatif sistem ataupun badil oleh kena framework monetary ataupun sistem yang ada dalam dunia ni dengan bank dunia dan seumpamanya kita tak kuasai maka macam mana kemunculan perbankan perbankan banking system ni islamic banking system ni kita sentiasa kadang-kadang tak boleh nak keluar daripada itu walaupun dari segi uqud dari segi akad tu mungkin dah keluar tapi dari segi spirit dia tu mungkin kadang-kadang belum dapat benar-benar memenuhi sebahagiannya telah mengenai tapi memenuhi disebabkan faktor persekitaran yang lain tapi at least Dalam keadaan kita tak ada apa Kita adalah alternatif ke arah itu Babul hiyal Bab helah Helah ni macam ni Hiyal ni ada hiyal yang dibenarkan oleh syarak Dengan tujuan untuk takfif Keringanan seperti kisah Nabi Ayub itu Ada bukan hiyal tetapi dia helah untuk Tujuan Nak main-main dengan hukum Saya buat contoh lah Allah kata siapa yang bersetubuh bulan puasa Dia kena dua bulan berturut-turut Puasa Saya tahu ada pendapat Tapi saya bimbang Benda ni termasuk dalam hial Dia kata kalau orang nak bersetubuh dengan isteri Bulan puasa Makan dulu Bila makan dulu Lepas tu bersetubuh Masa setubuh tu dah buka puasa dah tak kenalah lah hukum Tuhan tu tadi. Tengok kita punya ya? Seolah-olah kita boleh trick Allah Ta'ala Dan ini jangan kita buat nanti jadi macam bani Israel. Melainkan bab-bab yang Allah benarkan dalam syarak benarkan. Ini ada panjang lah bab hial di dalam uh, fatwa al Kubro ada kitabul hial kitab helah helah ni zaman banyak saya buat contoh lah orang dulu dulu buat contoh cerita helah ni orang tanya awak layak dapat zakat tak dia ada, ada duit dia tak layak dapat zakat dia tak masuk dalam fakir miskin dia kata sat ada nak bagi zakat ke sat dia pergi ke isteri dia dia kata aku nak bagi semua harta aku kat hang Selepas daripada Sehari sejam hang kena janji bagi balik Zaman Tapi dia tak kobat lah. tapi, tapi, tapi saya nak contoh Dia buat contoh Aku segala harta aku Aku bagi ke Hang Isteri dia kata aku terima Dia pergi habang kat kawan tu Saya boleh dapat zakat lah Saya Miskin lah Sebab apa Harta tak ada semua bagi kat bini Lepas tu bini dia bagi balik ke dah Dunum dengan Helah. Kita ni Sedang berusan dengan Allah Azza wa Jal Allah tahu apa yang kita buat tuan, -tuan saudara tanya saya tadi Dalam persoalan saudara tu details. Ada macam-macam produk Perbankan Ada yang memenuhi Ruksah yang syarak benarkan Ada yang kita bimbangi Takut termasuk dalam helah tak boleh saya kata borong semua itu nak kena duduk satu diskusi khas tentang produk demi produk yang ada dalam perbankan ya okay, terima kasih Baik, terima kasih pada yang tanya tadi ada persoalan lagi Okay, dia satu lagi satu soalan lagi mungkin boleh ada tak ada okey kalau tak ada saya tanyalah datuk musti ya. Adakah uh, nak nak minta pandangan uh, saya bersama Datuk Mufti, kalau kita solat tarawih kita letih bukan bukan masalah kesihatan kita sihat wala hanya kerana kita letih untuk berdiri adakah kita dibenarkan untuk duduk untuk solat solat tarawih untuk solat fardu dulu untuk solat fardu wajib untuk kita sentiasa berdiri jika kita mampu untuk solat fardu kita apply hadis Imran bin Hussein yang Nabi sebut salli qa'iman fa illam tastati' fa qa'idan fa qa'idan sembahyang berdiri kalau tak mampu baru duduk sebab tu sebahagian orang sebelum tu saya nak sebut di sini sebahagian orang sebelum nak jawab soalan saudara dia mai masjid dia berjalan kan lepas pada tu dia pi duduk dalam saf dia duduk sebab dia tak boleh sujud Kemudian dia salat Sebenarnya tak boleh Sebab dia masa mai Dia boleh berdiri Artinya dia mampu berdiri lah. Sehagi yang dia tak mampu tu Sujud, tak apalah dia duduk lah Masa sujud Kenapa daripada awal dia dah habis duduk siap-siap dah Itu salah tu lah. Satu Satu ha. Eh. Rukhsah kita kena tahu satu lagi saya nak betul dah semayang Nabi ni dia salat atas rahila Nabi atas kenderaan kalau solat sunat kalau solat fardu di dia baginda akan turun solat fardu tak boleh buat atas apa kenderaan melainkan tak ada peluang saja tak boleh kita saja-saja duduk elok-elok putrajaya ni nak kereta pi mayang mayang zuhur tak kereta tak boleh kita kena berhenti turun solat fardu illa maktubah melainkan sembah yang fardu nabi turun illa al fardah nabi turun melainkan fuqaha bincang kita naik kapal terbang tak ada nak turunlah nak turun macam mana naik kereta api tak boleh nak turun tak apalah naik kapal tak apalah naik bas kalau kita tahu bas kita akan berhenti satu tempat di situ kita ada ruang untuk solat uh, apa fardu kita kena solat di situ supaya kerana kita mampu kalau tidak menyebabkan kita tak mampu kita pergi duduk siapa kita itu untuk solat fardu Solat Sunat nawafil Nafilah Ijma' para ulama Boleh duduk Sekalipun tak sakit Salatul Qa'id Nisfu salatul qa'id Semayang orang yang duduk Separuh pahala Orang yang berdiri Maksudnya dia saja pi duduk daripada awal dia duduk semayang tarawih tarawih boleh tak boleh pahala dia separuh melainkan dia tu tadi dia memang tak mampu berdiri dia duduk semayang tarawih dia dapat pahala penuh sebab dia duduk tu bukan pilihan dia kerana dia tak mampu tapi kalau orang tu duduk adalah pilihan dia dalam semayang sunat, dia dapat separuh pahala. Ummu Salamah meriwayatkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dawud dan selainnya. Nabi SAW ni pada akhir hayat baginda kebanyakannya semayang duduk. Bahkan sebagai riwayat kita setahun Nabi semayang duduk. Sebab faktor asan Nabi uh, dah tua dan kemudian dan kemudian kesihatan baginda bagi dia semayang duduk pada akhir-akhir hayat dia. Maka kita boleh semayang duduk bagi semayang terawai, semayang sunat yang lain boleh semayang duduk. Nisfu salatil qaim mendapat pahala separuh orang yang semayang berdiri. Wallahu ta'ala Alhamdulillah, terima kasih diucapkan kepada sahibu samahah Datuk Mufti Di atas perkongsian ilmu, dan sesi soal jawab kemuskilan-kemuskilan kita yang amat bermakna kepada kita dalam meningkatkan amalan dan kualiti ibadah sepanjang 10 malam akhir Ramadan tahun ini. Baiklah dimohon saya Ibu Samar, Datuk Mufti untuk terus kekal di atas pentas. Jadi sebagai tanda penghargaan majlis dengan ini menjemput yang berhormat menteri, yang berbahagia Datin Seri, yang berbahagia Datuk Seri KSU dan juga yang berbahagia Datuk Fadlun untuk tampilkan pentas untuk sesi penyampaian cenderahati. Dipersilakan. Baiklah, kita mulakan sebagai tanda penghargaan kami kepada kesudian yang Sahibul Samah Datuk Mufti bersama kita pada pagi, pada pagi ini Dijemput uh, Yang Berhormat Menteri untuk menyampaikan uh, cendera hati kepada uh, Sahibul Samah Datuk Mufti Elas seterusnya aa, sebagai terhargaan juga kepada Yang Berhormat Menteri dijemput Yang Bahagia Datuk Padlun untuk menyampaikan cenderah hati dari Kesputra Pembaranan Putrajaya kepada Yang Berhormat Menteri. seterusnya dijemput uh, yang berbahagia Datin Sri Dan akhir sekali kita jemput Datuk Farlo untuk menyampaikan cendera hati kepada yang berbahagia Datuk Sri KSU. Bersilakan. Alhamdulillah Terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Menteri dan Diktif Kehormat di atas sesi penyampaian cendera hati sebentar tadi Juga setinggi-tinggi ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada Yang Berhormat Menteri dan isteri Yang Berbahagia Datuk Seri Yang Berbahagia Datuk Seri KSU, Yang Berbahagia Datuk Fadlun dan Sahibu sama Datuk Mufti dan semua para hadirin yang bersama-sama kita pada pagi ini dengan berakhirnya sesi penyampaian cerita hati tadi, maka berakhirlah majlis kita pada pagi ini. Sama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Kita jaga kita, kita masih belum menang. Saya sudahi dengan lafaz yang yang mulia, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.